Hai, em sắc xuân ạ, xin chào anh chị con, yang nick tao qua video nè, tao lên nhà rồng ram này ba, na lo chia đây, mộc cha mi khana, em mình ba na, mi shu cross khana này ba, tao rồng ram bazar này có cross này mừng, chia, kenal đi na chan chinga, bây giờ đang đến bazar này ra, chả lẽ rằng đi show game này mừng, chia rồng ram bazar này có ra anh này mừng, tối nay ha. Nah, simang kita lupa macam mana yang ni cina tu subscribe kamu like kamu share kamu hai tahu nak simang ni yang gua video tu. Ya. Dah, isu kurus kanari yang jok, yang program bazar. Ya, gue ke bakcok. Tahu, ragnap menjok gue ke Cina. Mian, kenal rangna. Kon ketam rang dong yen kon. Tuk pray kainya. Ya, ni kan. Tahu ha apa cingnya? Sakit ni, gula buri kok siringri. Ya, rangan nukcami kacik na warshing tuk ke barang. Manjen lah. Tahu main apa? Tak apa tujuh. Tahu cakap nak main jokcina? Oh, iba. Yang Oli tak nak apa, acik nak kera kera, magap magap, tak kimi mung, lagi pung mana? Kau dia orang pun ada nak nak kupan. Tahu, mukisi tahu nuna suk cok cina, ya. Sipari mana sok cok? Ia betul. Minta apa kat sini? Minta apa? Minta apa? Video kau yang nak dia video kau nak kerja. Ayuh, tahu duga tak injok cende biap cina. Salgi, unah konde deraman. Niat bo. Ayuh, yang dek, nombor kang tu kongjok. Aku nak ini hati dek. Julum ni kusaga julum. Julum oan, julum oan. Nang mama kau perumahan. Nang mama dah. Bak marari angan ombok peljok ramah no bos tandung jah. Bak marah ramah deh. Government set ni kita. Thariok no de nampang kon ya ramah kok.